Isnin, hari ni bawa di paper. Alamak, tidur aku macam ni. So, petang ni dah tak ada paper sebab pagi tadi dah habis paper kan. Dan Numi sangat menantikan parcel ni. Dan Numi tak sangka ada kotak besar datang petang ni. Okay, this is a really big box. Memang berat. Aku tak tahu beratnya, mungkin dalam 10 kilo. Okay, sangat berat. So, kita hari ni Numi nak share dengan korang the unboxing time. Kita nak buka apa ada dalam ni. Okay, nak tahu? Jom. Sekejap. Ni kena cari ni punya cutter. Where is my cutter? Exactly. It should be in here. But I don't see anything here. Sekejap ya. Cutter. So lagi senang untuk kita buka. Mimi sebenarnya buang lepas habis mandi tadi. Solat asar tu semua. Aku nak tahu sekarang ni pukul 6 petang. Ada juga saya tak ada rumah pukul 6 petang kan. Nasib baik dia call dulu. Kalau tak memang tak tahu lah. Oh my god. Okay, fine. Kalau korang nak tahu, hari tu Numi dilamar oleh pihak media untuk buat product review untuk produk terbaru diorang. Dan Numi tak sangka yang dia akan bagi banyak gila barang. Astagfirullahaladzim. Kalau Numi boleh tunjukkan je. So, that is it. That is what in the box. Itu adalah apa yang ada dalam kotak tu. Dan Numi akan tunjukkan korang satu-satu. So, ni adalah kotakan saya pertama. Oh my god, this is the skin therapy serum. Ni dia extra skin therapy serum ni. Okay, sama. 2 3. Ni pun body. Ini whitening night serum. Okay, ni buat spectrum 3. Oh, ni ada 3, itu ada 3. So, that is it. Untuk kotak pertama, ada 2 serum untuk di-review. Nanti, korang akan nantikan dia. Dan dia ada sertakan. Oh, what is that? Oh, ada CD dia. Oh, ada CD dah. Press release. Ini adalah dia punya guideline kot untuk buat dia punya references yang ini kena tahu untuk buat review tu nanti. And then dia cakap itu dia nak pergi gift. Jadi tak sampai dia bagi banyak gila. Ya Allah, ada 4 ni dalam kotak ni. Dan okay. Oh my god. Oh, gila banyaknya ni untuk bekalan 5 tahun agaknya. Satu ni aku boleh pakai bertahun-tahun. Ini dia ini. Manufacturing. Apa kan jadi that? Okay. Ada banyak. Ada normal skin. Whitening with stem cells. Natural pure. Untuk apa beza ni? Dan natural body lotion. Ini sebab sama. Kedua, adakah benda yang sama juga? Oh, tidak. Dia bagi intensive moist
ada dua. Lepas tu ni benda yang sama. Macam tu. Atau packaging dia lama. Ni. Lepas tu ni. Lepas tu ni. Body lotion. Oh ni macam dah lama macam ni. Macam dah lama. Dia bagi aku benda lama ke? Thank you guys. Tak, ada dua lagi. Okay. Ada banyak gini macam nak pergi jual dah. No? Kedua aku. Next. Oh my god. Ni pula. Ni adalah intensive body milk. Ni macam debu ni. Satu. Dua. Tiga. Empat. Ni tak kita pakai masa mandi ke? Okay, lagi adalah ni. Wow. What is this? Skin conditioner. Wow. Ni best. Sekian menarik. Okay, dia dari tiga ni. Alright, best. Ini adalah bekalan mandian dan lotion yang saya dah kata boleh pakai dan korang akan tengok transformasi korang pada kulit tak debu ni jadi debu. Oh, kalau pakai benda ni lah. Tak tahulah jadi apa. Jadi masalah agaknya. Okay lah. Itu je yang ada sekarang ni dan thank you so much for Ariel for giving me this to try on and then for giving me all these gifts. I think around 500 is it? Yeah, I should give some to my lecturers. Alright, thank you so much for watching my videos. Dah cakap orang putih pula. Alright, bye.